Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawah dunia Maha Mulia Perduka Seri Bangkina Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muazzaddin wa Daulah Ibn Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan Dipertuan Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menyarankan agar negara menghiasi semua usaha menangani COVID-19 dengan niat suci kerana Allah agar dihindari daripada wabak. Titah baginda niat kerana Allah adalah cara yang sebaik-baiknya mendekati Allah bagi memperolehi sesuatu yang dihajati kerana Allah menilai semua perbuatan berdasarkan niat. Kebawah dunia Maha Mulia bertitah demikian dalam titah perutusan sempena tahun baru hijrah 1444 yang disiarkan ke seluruh negara. Dalam titah, Baginda mengambil maklum bahawa tema sambutan kali ini menggalakkan supaya bersabar, berikhtiar bertawakal dan berdoa dalam menghadapi ujian. Tema tersebut titah baginda dilihat sangat sesuai dengan situasi masa ini memandangkan negara masih berhadapan dengan wabak coronavirus. Bersabar dan berikhtiar serta bertawakal dan berdoa adalah memang ajaran agama. Terutama sifat sabar menjadi penentu kepada kesempurnaan iman seseorang sebagaimana maksud sebuah hadis riwayat muslim yang mahfumnya tanda iman seorang mukmin sempurna adalah apabila dia mendapat sesuatu yang menggembirakan dia bersyukur maka itulah kebaikan baginya. Dan apabila sebaliknya, dia ditimpa kesusahan, dia bersabar. Maka itulah kebaikan baginya. Syukur dan sabar adalah pakaian Nabi-Nabi dan orang-orang saleh. Kita perlu bersikap seperti mereka itu. Kerana syukur Menambahkan nikmat. Sebagaimana Allah berfirman dalam Surah Ibrahim ayat tujuh tafsirnya, jika kamu bersyukur, nescaya Aku akan tambah lagi nikmatku kepada kamu. Kebawah dulu, Maha Mulia, seterusnya bertitah sabar pula mengukuhkan kedudukan. Berdasarkan orang sabar itu sentiasa bersama-sama dengan Allah sebagaimana maksud ayat 153 surah Al-Baqarah. Sesungguhnya tidak ada apa lagi yang patut dirisaukan atau ditakutkan jika Allah sudah bersama-sama dengan kita. Di sinilah terdapat pengajaran hijrah di mana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu yang ketika itu bersama-sama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam gua bahawa beliau saidina abu bakar merasa amat cemas dan takut kerana menganggap musuh dari luar gua sudah nampak kepada mereka sehingga mendorong nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda memberikan perangsang maksudnya. Wahai Abu Bakar, janganlah takut dan berduka cita. Sesungguhnya Allah adalah bersama-sama dengan kita. Dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini, maka turunlah ketenangan kepada Saidina Abu Bakar yang sekaligus telah menjayakan misi hijrah yang penuh dengan cabaran itu. Perkara ini sayugia menjadi aktibar. Khasnya dalam keadaan kita menghadapi pelbagai cabaran dan ujian. Di samping melakukan usaha-usaha biasa. Maka pergantungan kepada Allah juga adalah rukun utama kehidupan. Titah Baginda juga menekankan hijrah adalah satu usaha untuk menghindari musibah yang ditimpakan oleh musuh akidah. Tetapi ia bukan setakat usaha biasa, malah usaha yang dihiasi dengan niat kerana Allah iaitu untuk menyelamatkan agama dan mencari keredoannya. Maka dengan niat demikian itulah, hijrah telah berjaya menapati sasarannya mengambil pengajaran daripada peristiwa ini maka elok sangat jika dalam menangani Covid-19 kita menghiasi semua usaha kita dengan niat suci kerana Allah agar dihindari daripada wabak supaya dengan itu kita dapat melakukan ibadat dengan selesa dan dapat menunaikan lain-lain kewajipan dengan lebih baik dan sempurna. Inilah cara yang sebaik-baiknya mendekati Allah, yaitu melalui niat kerana Allah bagi memperolehi sesuatu yang dihajati. Sesungguhnya Allah adalah menilai semua perbuatan kita berdasarkan niat. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu perkara ini maksudnya. Semua perbuatan itu adalah dengan niat. Sempena menyambut awal tahun hijrah 1444 ini, ke bawah Dulia Maha Mulia mengajak umat Islam mengutakan azam akan menjadikan niat baik kerana Allah sebagai pasak dalam semua tindak tanduk dan amal soleh. Misalnya, kalau kita membangun, membangun itu kita niatkan kerana Allah untuk kesejahteraan rakyat. Kalau kita menjana ekonomi. Menjana ekonomi itu kita niatkan kerana Allah untuk kemakmuran negara. Kalau kita menjalankan undang-undang. Menjalankan undang-undang itu kita niatkan kerana Allah untuk menegakkan keadilan. Kalau kita memperkasa pertahanan memperkasa pertahanan itu niatkan kerana Allah untuk keselamatan. Kalau kita menangani COVID-19 juga kita niatkan kerana Allah untuk kebaikan semua dan lain-lain lagi. Mudah-mudahan dengan niat ikhlas kita yang demikian itu semua pekerjaan atau usaha kita yang berkebajikan akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya beta dan keluarga beta mengucapkan selamat menyambut tahun baru hijrah 1444. Semoga kita dan negara sama-sama dipayungi oleh rahmat di sepanjang tahun ini. Awal tahun baru hijrah 1444 disambut dengan penuh kesyukuran dan ketakwaan di semua masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara lewat petang kemarin. Kebawah Dulia Maha Mulia Perduka Seri Bangkina Sultan Haji Hassan al-Bolkiah Muazzaddin wa Daulah Ibn al-Marhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan Dani Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat ke majlis sambutan awal tahun hijrah peringkat negara yang berlangsung di Jami Asri Hasanah Bolkiah, Kampung Kiarong. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pengiran Indra Setiadiraja Sehibul Karib, Pengiran Anak Haji Idris bin Pengiran Maharaja Lela Pengiran Muda Abdul Kahar yang dipertua adat istiadat negara dan yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datu Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datu Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama serta Ahli-Ahli Jawatan Kuasa Tertinggi yang lain. Berangkat sama paduka-paduka anak de ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Duliang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik dan Duliang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Bismillahirrahmanirrahim. Majlis sambutan awal tahun hijrah 1444 peringkat negara dimulakan dengan bacaan doa akhir tahun hijrah 1443 sebanyak tiga kali dipimpin oleh yang dimuliakan Begawan bin Khatib Datu Paduka Haji Mustafa bin Haji Murad. Halumta alayna ba'da kudratika ala uqubatina wa da'autana ila tawbati minhu ba'da jur'atina على معصيتك فاننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضاه ووعدتنا عليه الثواب فنسالك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والاكرام ان تتقبله منا ولا تعطى رجاءنا منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين tembakan meriam sebanyak 21 das dilepaskan sebagai menandakan kedatangan awal tahun Hijrah 1444 sembahyang Fardu Maghrib berjemaah diimamkan oleh yang berhormat pihen Orang Kaya Paduka Seri Utama Datu Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar yang juga memimpin bacaan doa awal tahun hijrah 1444 sebanyak tiga kali. أوليائه وجنوده والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يخربنا إليك زلفا يا ذا الجلال والكرام يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين sembahyang sunat hajat berjemaah diimamkan oleh yang berhormat pihin orang kaya paduka seri utama datu paduka seri setia haji awang salim Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Subhanallahu liman hamidah Rabb Allahu akbar Selawat Tafrijiah beramai-ramai dipimpin oleh penuntut sekolah Arab Sultan Haji Hasanal Bolkiah, Kampung Rimba. bacaan ayat-ayat suci Al-Quran dipersembahkan oleh Awang Haji Hazwan bin Haji Salim, Johan Musabakah Tilawatil Quran Belia Kebangsaan, Peringkat Akhir 2022. Dalam tazkirah hijrah, Awang Muhammad Yusuf bin Haji Abdul Majid pegawai tugas-tugas khas Kementerian Hal Ehwal Ugama menggariskan empat kepribadian bagi pembangunan negara menuju wawasan yang diimpikan. Kesabaran itu bererti memilih untuk bertahan kerana di dalam kesabaran mereka telah menemui kemanisan. Perjuangan tetap harus diteruskan. Perintah Allah tetap harus dilaksanakan. Wawasan gemilang tanpa ikhtiar yang gigih tidak akan dapat diraih. Itu hanya tinggal angan bagai pungguk rundukan bulan yang secupak takkan jadi segantang yang sehasta takkan jadi sedepak. Tawakal itu menambah keyakinan dan ketenangan kerana ia bersandar kepada Yang Maha Hidup Yang lagi Maha menghidupkan. Berdoa itu adalah permohonan. Berdoa itu adalah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat pihen Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Allahumma ya Allah, mohon lindungi kami, lindungi raja kami dan negara kami daripada segala gejala buruk yang boleh menggugat negara dan kehidupan. Semua ada gejala itu yang melata atau yang keluar dari bumi atau yang turun dari langit termasuk segala penyakit dan wabak khususnya dari wabak coronavirus hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب <applause> العالمين. Sembahyang Fardu Insya berjemaah diimamkan oleh yang dimuliakan Begawan Pihin Khatib Datu Peduka Haji Mustafa. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang penuh dengan perjuangan dan pengorbanan akan terus diingati sebagai sumber inspirasi perjuangan umat Islam sepanjang zaman. Majlis Sambutan Awal Tahun 1444 Hijrah juga diadakan serentak di semua masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara dengan penumpuan di setiap daerah. Di daerah Temburong, majlis tertumpu di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar. Hadir yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pih Datu Pekerma Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Halihwal Luar Negeri Kedua. Sementara Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Pandan Kuala Blait menjadi tumpuan di daerah Blait. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Halihwal Dalam Negeri. Manakala di daerah Tutong, majlis berlangsung di Masjid Hasanah Bolkiah Pekan Tutong hadir yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Nasmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Biro Kawalan Narkotik BKN sekali lagi telah berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah jenis syabu yang berpengkalan di negara Brunei Darussalam. Operasi yang bernama Pirates telah memberkas ramai 29 orang tangkapan termasuk sepasang suami isteri yang dikenal pasti sebagai salah satu dalang sindiket kemasukan dadah jenis syabu ke negara ini. Sindiket yang didalangi oleh sepasang suami isteri ini telah lama beroperasi di sebalik individu-individu yang dipergunakan dan berhasil mengaut keuntungan haram dari pengedaran serta penyeludupan dada jenis syabu dan pelbagai barang tegahan seperti rokok, minuman keras dan alat vape serta cecairnya. Dari hasil siasatan awal, pasangan ini beroperasi sebagai satu sendiket rancang bagi aktiviti penyeludupan dari negara jiran taktik suspek utama daripada pasangan ini berserta beberapa individu yang lain akan menggunakan perahu ke laut dengan alasan untuk memancing sambil mengambil bekalan dadah serta barang-barang tegahan melalui perjumpaan bersama kontak dari negara jiran. Beberapa tempat kediaman dan satu ladang di daerah Blight telah digunakan untuk menyembunyikan bekalan dadah syabu dan pelbagai barang tegahan. Operasi Pirates telah dijalankan pada 24 Julai 2022 selama lima hari berturut-turut telah menahan 23 orang lelaki dan enam orang perempuan terdiri daripada rakyat tempatan dan warga negara asing berumur antara 19 ke 63 tahun. Serbuan telah dijalankan ke atas 11 lokasi di Kampung Sungai Lalit, Kampung Agis-Agis, Kampung Panaga di daerah Blight, Kampung Jerudong, Kampung Rimba, Kampung Mentiri, Kampung Salam Bigar, Kampung Sungai Buloh, Kampung Serasa, Kampung Sungai Besar, Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei di daerah Brunei dan Muara. Secara keseluruhan, BKN telah merampas dadah dipercayai syabu seberat 531.37 gram wang tunai yang dipercayai hasil penjualan dadah dan barang-barang tegahan berjumlah RM64,568, RM2,168 dolar Singapura, RM3,581 Malaysia, sejuta RM359,000 dan 50 euro. 12 buah kereta, 2 perahu, 1 motosikal, 1 drone, barang-barang kemas, alat-alat perkakas untuk menghisap dadah, alat-alat timbangan digital disyaki untuk kegunaan penjualan dadah Beberapa biji telefon bimbit yang dipercayai digunakan untuk urusan penjualan dan alat-alat pancing. Nilai rampasan keseluruhan dadah syabu tersebut bernilai lebih dari 100,000 ringgit yang boleh digunakan untuk 5,300 orang penagih. Turut dirampas adalah barang-barang tegahan kastam iaitu beberapa kotak cecair vape, karton rokok dan minuman keras yang telah diserahkan kepada pihak Jabatan Kastam dan Akses Diraja untuk siasatan lanjut. Kesemua tangkapan tersebut masih di dalam siasatan BKN di bawah kesalahan-kesalahan Seksyen 3A Akta Penyalahgunaan Darah APD Penggal 27 iaitu kesalahan memiliki darah terkawal bagi tujuan mengedar. Jika sabit kesalahan di bawah seksyen ini, bagi kuantiti dadah syabu yang melebihi dari 100 gram boleh membawa hukuman gantung hingga mati. Seksyen enam kurung A iaitu kesalahan memiliki dadah terkawal. Seksyen enam kurung B iaitu kesalahan memakan dadah terkawal. Seksyen tujuh. Iaitu kesalahan memiliki alat perkakas untuk memakan dadah terkawal, seksyen 10, iaitu kesalahan bersubahat melakukan kesalahan di bawah APD Penggal 27 dan seksyen 3, perintah mendapatkan kembali hasil jenayah 2012, iaitu kesalahan pembersihan wang haram. BKN menegaskan bahawa kegiatan pengedaran dan penyalahgunaan dadah merupakan musuh utama negara yang menghancurkan masyarakat terutama sekali golongan belia yang merupakan aset negara. Di kesempatan ini juga BKN merakamkan ucapan penghargaan kepada agensi-agensi perisikan keselamatan dan penguatkuasaan di negara ini atas bantuan dan kerjasama yang diberikan ke arah menjayakan operasi ini. Unit Sukatan dan Timbangan SDT Bahagian Industri dan Ekosistem Perniagaan di bawah Kementerian Kewangan dan Ekonomi mengendalikan perkhidmatan pengujian mudah alih ke atas alat sukat dan timbang di Pasar Pantai Jerudong. Hasil daripada perkhidmatan tersebut, unit SDT telah mendaftarkan sebanyak 13 unit alat sukat dan timbang. Dalam tempoh 12 bulan kebelakangan, unit SDT mengkayahkan perkhidmatan berkenaan Sebanyak 11 kali yang menumpukan kepada peniaga-peniaga yang menjalankan peniagaan di tamu, pasar dan gerai jualan bermusim bagi memastikan alat sukat dan timbang adalah berdaftar sah dan tepat. Sebagai perkhidmatan tambahan, pembekal-pembekal yang mempunyai 10 unit alat sukat dan timbang bolehlah membuat temu janji bagi pemeriksaan dan penelitian ke atas alat sukat dan timbang milik syarikat pembekal di premis perniagaan masing-masing sebelum dipasarkan kepada pelanggan